sudah tidak boleh dipakai lagi dan sudah uzur. So, gaya kerajaan persekutuan is tunggu sampai kecelakaan berlaku baru nak ambil tindakan. So, hospital ini masih terus beroperasi seperti sedia kala dan tak ada apa-apa perubahan yang berlaku. Pakar gynekologi pun tak ada. Yang ada dalam unit gynekologi adalah jururawat grade 19, grade 24 dan grade 29. Di antara doktor-doktor MO yang ada di sana, tapi gynekologi tak ada. Nah, pembangunan hospital lawas telah dimasukkan ke dalam plan hospital baru sejak rancangan Malaysia ke-7, which is dari tahun 1996 hingga 2000. Tapi diluluskan dalam rancangan Malaysia ke-8, 2001 hingga 2005. Sekarang dah masuk rancangan Malaysia ke-10. That means we have passed 7, 8, 9, 10. And it's been 16 years that the people in Lawas have been waiting for a hospital. One hospital, 16 years. I think it's a bit ridiculous, you know. The thing is, Kerajaan BN has all these plans and empty promises, as we can see. They want to, we ask for a hospital to be built in Lawas that is the status of a proper general hospital like what we have in Semenanjung. I don't know, I don't think it is too much to ask as tax-paying citizens of the country. If you want to say embarrassed also, it's very embarrassing. 16 years to build a hospital, especially when it's needed. Now, dalam media Borneo Post, bertarik 26 Mac, sebuah hospital bernilai 80 juta ringgit akan dibina di Lawas yang kononnya akan mengambil masa 2 tahun dan kononnya sepatutnya bermula tahun lepas, end of last year, 2011. I've not been to Lawas, nothing has happened up to now. Menteri Kedua Perancangan dan Pengurusan Sumber, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata hanya Barisan Nasional sahaja yang boleh mengimplementasi projek sebegini untuk kebaikan rakyat. Ingat ya, bukan saya yang cakap, dia yang cakap. Sudahlah, dah banyak tahun ni, nothing has happened. Saya nak tanya pada dia, sebab dia masih berkuasa di Sarawak. Mana pergi hospital tu yang dijanjikan oleh Barisan Nasional? Pembinaan, kerja-kerja pembinaan dah mula ke belum? Blueprint dah ada ke tak? KM dah ada ke tak? Portal Kerajaan Negeri Sarawak bertarik 15 April 2011 pula melaporkan ini. 121.6 juta ringgit akan digunakan untuk membina hospital di Lawas. Dari 80, nampak macam tak menarik, okeylah kita tambah lagi 121.6 million ringgit. And who made this statement? None other than our great, fantastic Leo Tong Lai, who always lies, health minister. So you see, in 19 days between 26 March 2011 and 15 April 2011, Sarawakians in Lawas have been kletong twice, from 80 million big plan announcement to 121.6 million, and yet nothing is moving. In 2005, the same Menteri Kedua Perancang announced saying that he's very proud that Lawas will be the host to the first place that will cater to the first three Malaysian hospital in Sarawak, and it cost 35 million ringgit. This was in 2005. He also said di bawah peruntukan budget 2006, Kementerian berharap dapat melaksanakan lebih banyak projek bekalan air dan tenaga elektrik, khususnya di kawasan luar bandar. Mana pergi projek pembinaan hospital? Mana kemudahan perubatan? Mana kemudahan kesihatan? Dalam ucapannya, Awang Tengah menegaskan sekali lagi bahawa kerajaan akan hanya mengambil alih tanah persendirian bagi projek-projek pembangunan yang sangat penting. Maksudnya simple, duit tu ada nak beli, diorang tak tahu nak buat apa. Nak kata pandai pun tak, nak kata bongok pun tak. Habis tu, kematian dalam hospital kerajaan di atas kejuaian doktor kerajaan yang tidak bertauliah, tidak pentingkan, wahai Menteri Kedua, Dato' Awang Tengah, bagai lidah tidak bertulang. Yang diperlukan hospital, bukan hotel. Nampaknya inilah yang dimaksudkan dengan cerita Pak Belalang, Datuk Seri Najib, mengenai program transformasi kerajaan, GTP. Baik tukar terus, GTIP, Government Transfer into Pocket.
Hari ini dalam Star, Perdana Menteri mengumumkan tambahan peruntukan RM30 juta untuk saudara-saudara orang asli di seluruh negara tahun ini. Katanya, as the orang asli communities are very loyal to the government, I have no hesitation to approve this allocation. Macam ni ke komen Perdana Menteri? Kerana kaum orang asli setia kepada kerajaan, saya tidak teragak-agak untuk meluluskan permohonan ni. Pada pendapat saya, nampak macam gaya ahlong lah. You tak bayar I, I potong jari you. You bayar I, I tak kacau. Kawan-kawan sekalian, kita berkumpul sini untuk menghantar mesej kepada Kerajaan Barisan Nasional yang penganiayaan dan pencabulan hak seorang warga Malaysia, seorang wanita, seorang ibu tidak boleh diperkecilkan lagi. Saudara saya, Saudara Lawrence telah menjelaskan dengan simple English, simple Malay, what happened to our late Kam Agong, the suffering she went through from A to Z. I don't have to go through this again, it's very painful. But what we want to know is, I don't know if you mentioned or not, that the Kaki Tangan Hospital came to the house on the day, that same evening that the late Kam Agong passed away, and took all her medical records away, took all her medication away, and advised the family not to take legal action, and said this is takdir. You know, this is God's will. But you know, God is also very smart, because He knows how to work. So kes kematian Kam Agong dibawa ke mahkamah dan semua dalang yang terlibat diheret bersama ke muka pengadilan. Memang ada pengakuan kecuaian 100% doktor dalam pembedahan Kam Agong dan pembayaran ganti rugi kepada keluarga Kam Agong sudah dibuat pada tahun 2009. You may ask, it's already compensated. Why do you still want to go on the struggle? If it was your mother, if it was your wife, if it was your daughter, if it was your granddaughter, I'm sure that it won't be like this. Lawrence has taken things step by step, but I'm sure a lot of us, if we can, we would go and chop the doctor up, the one who did this to us. Adakah pampasan ini cukup bagi penderitaan keluarga Kam Agong selama 10 tahun? Persoalannya adalah, wujudkah satu cover up oleh Kerajaan Barisan Nasional Negeri Sarawak terhadap kualiti kehidupan rakyat di sana, terutamanya kaum wanita dan kaum ibu yang hidup melarat tanpa perkhidmatan kesihatan yang baik. World Health Organization, WHO, meletakkan amount RM1,800 untuk setiap rakyat Malaysia untuk belanja kesihatan mereka. Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak pula melaporkan hanya RM422 diagihkan. Balance tu masuk poket siapa? You see how big the difference is. If truly RM1,008 is spent on every Malaysian, why is Sarawakians only getting RM422? That's only 23.4%. Where's the 71%? Mengapa anak Sarawak dan anak tirikan begini? Kalau Najib betul-betul sayangkan rakyat Malaysia, jangan hanya hulurkan one-off bantuan rakyat tipu Malaysia, RM500, untuk tujuan memancing undi. Tetapi pastikan juga rakyat Malaysia dijaga dengan baik. Kerajaan mesti menaik taraf kualiti hospital di Sarawak dan seluruh Malaysia. Bukan hanya hospital glamour yang dikunjungi oleh orang kenamaan saja. Mengapa harus wujud jurang perbezaan sebegini luas, sebegini besar di antara lapisan masyarakat Malaysia di bawah naungan Satu Malaysia, Perdana Menteri Malaysia Rosmah Mansor? Malaysia berbangga dan bermegah dengan lapangan terbang bertaraf antarabangsa KLIA, dengan Lita Lumba Sepang Circuit bertaraf antarabangsa, rangkaian telekomunikasi kedua terbaik di Asia Tenggara, 7 pelabuhan antarabangsa dan pelbagai lagi pencapaian. Nampaknya Malaysia terpaksa menunduk malu dan membisu di bawah Kerajaan Barisan Nasional di atas kehilangan nyawa Kam Agong dan ibu-ibu yang lain kerana mereka menjadi mangsa pencabulan hak asasi dan hak mereka untuk mendapat rawatan kesihatan yang baik dan berkualiti di negara ini. Wahai Najib dan konco-konco Kerajaan Barisan Nasional yang telah bermaharaja lela semasa rakyatmu hidup berempat dengan kesusahan perjalanan kehidupan seharian, kami membawa satu mesej kepada kamu semua. Angin perubahan sedang bertiup di bumi kenyalam.
Dan masa untuk kamu terus menikmati kemewahan hasil titik peluh rakyat telah berakhir. Ayuh anak Sarawak, bangkit. Bangkit menentang kejahilan, korupsi, rasuah dan ketidakcekapan kerajaan yang tidak pandai menguruskan wang dan lebih teruk lagi menguruskan negara. Inikah maksud Perdana Menteri Malaysia, rakyat didahulukan? Najib's apology a few weeks back in Kedah came as a surprise to all of us. But can anyone here tell me if indeed Najib was sincere in his apologies, what is he apologizing for? Is the Prime Minister apologizing for the death of Kamagong? Is the Prime Minister apologizing for the lack of proper maternal care in Lawas, Sarawak and Malaysia? Is the Prime Minister apologizing for the misuse of public funds to develop the state? Is he apologizing that as a Premier of the state of Malaysia, that he has allowed criminals like Taib Mahmud, the longest serving Chief Minister of Sarawak for 31 years, to continue to rule over the state of Sarawak with an iron fist, where the people suffer in poverty, no education, no roads, no schools, no jobs, no business opportunities, no homes, no electricity, no clean drinking water, no development, no land, no health care and no rights? Masa sudah sampai untuk mengubah pucuk pimpinan BN di Sarawak dan di Putrajaya. Buku Jingga Pakatan Rakyat menegaskan jaminan perkhidmatan kesihatan awam yang cekap, meluas dan bermutu kepada semua rakyat Malaysia. Pakatan Rakyat komited untuk menaikkan royalty dari hasil petroleum dari 5% ke 20% yang diamalkan sekarang. Apabila pendapatan negeri meningkat, simpanan wang negeri akan disalurkan kepada rakyat untuk dinikmati bersama. Apa agaknya akan berlaku apabila PR menakluk Putrajaya? Rakyat Malaysia akan menyaksikan kelahiran kerajaan baru yang tiada pengalaman dalam rasuah, korupsi dan skandal, di mana hasil negeri diberi balik kepada rakyat. Kualiti kesihatan dan penjagaan yang penting, peluang pekerjaan, peningkatan isi rumah, penurunan harga barang, penghapusan tol. Ini yang rakyat mahukan. Biarlah Malaysia memberi penghormatan terakhir kepada Kerajaan Barisan Nasional dan memberi laluan kepada Najib dan rakan-rakan seperjuangan beliau menjadi parti pembangkang untuk julung kali di Malaysia. Saya rasa mereka akan menjadi parti pembangkang yang dikagumi sebab sudah ada 50 tahun pengalaman dalam rasuah, skandal dan korupsi. Kerajaan yang baru, yang bersih, telus dan accountable akan menjamin pembangunan masyarakat yang akan melahirkan negara yang lebih maju. Sebelum saya pass the floor to my fellow panel, I would like to share a pantun by Abang Mat Sabu. Berjumpa beluka di hutan belantara, asam paya tumbuh di bumi. Sila bubar parlimen segera, Putrajaya idaman kami. Ayuh kawan-kawan, bangkitlah untuk menentukan arus perubahan di Malaysia. The smell of change is in the air. Jom ubah, bersihkan Malaysia, selamatkan Malaysia. Sekian, terima kasih.